Sejumlah barangan bernilai RM71,000 dirampas daripada sebuah premis menjual produk jualan langsung tanpa lesen yang sah. Premis di Batu 12 ketereh diserbu Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepegunaan Kabinet KK Kelantan. Premis terbabit merupakan kilang memproses dan membungkus yang telah beroperasi hampir setahun. Serbuan dilakukan selepas menerima aduan pengedar produk yang tidak berpuas hati dengan pembayaran bonus hasil jualan produk berkenaan.